sampai ke 21. Yes, Good morning, madam. Syafiq, boleh tak tunjuk muka you tu? Siapa nak tengok tangan kamu tu? Encik Adib, where is your photo? And so many. Fahim, Nabil, Omar, please change your photo. I don't think that photo kan. Guna foto yang IUPAC sikit. Okay, kita kena tengok muka setiap orang so that kawan kamu pun kenal muka kamu tu. Faham? Ketua, kamu lagilah teruk. Ketua, so kena berjiwa rakyat. Semua orang nampak macam muka saya ni. Betul, madam. No filter, nothing. Masuk. Okay. Okay, come now let's see. So I hope you have tried the questions. Have you? Yes, madam. Madam. Yes, madam. Okay. So kita tengok dulu soalan tutorial. Selepas tu kita akan tengok soalan Keynotes. Petang ni pun kita ada kelas kan? Oh, ada ya, madam? Ya, ada. Buat tak tahu pula dia kan? Okay, so this evening, wait let me clear off all this. So this evening also kita nak habiskan lah. So mungkin saya tak nak buat lama pun lah. I also want to give you time to do your latihan. Yang paling penting ialah buat latihan, tak faham kena tanya. Okay, so you keep doing. Saya mungkin buat untuk 1 jam lah, 2 to 3. And then 3 to 4, I give you time to ask me questions. And if you don't have any questions, then you can answer the questions and finish up chapter 1. Dengan hari ni kita akan tamatkan riwayat chapter 1. Sepatutnya gembira, tak dengar suara langsung. Gembira tak? Gembira. Habis. Bagus. Okay. So now question 21. So the first thing that you must understand about this question is you must be able to write dia punya equation. Copper 2 oxide reacts with nitric acid produces copper 2 nitrate. Ni dia bagi kamu. And water. So equation tu kenalah lengkap and make sure it is balanced. Bila dia sebut copper 2 oxide, sebab copper ni dia ada lebih dari satu. That means it's 2 plus O2 minus. So bila dia gabung, dia akan jadi copper oxide. Macam ni. So when we write copper 2 oxide, ini reacts with acid nitric, HNO2. HNO3. Okay, HNO3 equals produces copper nitrate equals plus water. H2O. H2O liquid. So nak balancekan equation, copper is balanced, nitrogen ni ada 2, so letak 2 sini. And this is the balance equation. Ada sesiapa yang tak dapat equation ni? All of you can write this equation? Yes, madam. Okay, saya nak seorang hantar kerja pada saya. Send in your WhatsApp. Siapa nak hantar? Cepat. Saya sedang menunggu. Cepat, siapa yang nak hantar? Cepat, siapa nak hantar? Oh. Dah ke? Saya, madam. Siapa yang hantar ni? Who is sending? Saya, madam. Okay. Yeah. Okay.
write in pen when you write in pen memang clear. Kalau you guna pencil, bila saya minta ni susah sikit. And another thing is with your class sahaja yang saya telah pulangkan the lab report and the jotter, sebenarnya dia ada komen lah. I'm not sure if you can view it or not. If there's any problem, please ask me lah. Mungkin dalam laptop okay, dalam phone dia tak clear sikit so busy. Kalau ada masalah tolong tanya saya lah. Okay, I put in here for. Okay, kita tengok dia punya ni Okay, so ini betul. Okay, try and write dia punya face lah So daripada sini dia cari. Okay, this is where I want you to improve on your. Saya dah beritahu kat sini, I want 4 significant figure. 4 significant figure. So depan kosong ni tidak dikira. So the value is berapa? 0.08794. Okay, 0.08794 mol. MV per 1000. Tulis kat sini moles of apa yang you sedang cari. Okay, dia tulis ni moles of copper oxide. Ni moles of HNO2. Okay, 0.0. Ini okay, correct. Daripada sini you cari 2 moles from equation 2 moles of acid nitric reacts with 1 mole. So 0.01 should react with 0.05 mole copper oxide. Copper oxide So daripada sini you dapati moles copper oxide needed 0.005 is less than moles copper oxide given. So copper oxide is excess. Kena sebut ni. Oleh itu nitric acid is limiting reactant. Betul. Tell why is it limiting reactant Kenapa? Sebab copper oxide ni yang needed is less. Yang given is more. Yang kita kira secara stoikio ni adalah needed. This is the needed. Always remember. Ni adalah needed. Dan ini yang dia dah bagi given. So bila compare needed kecil, so ini adalah excess. Bila ini dah excess, yang ni adalah limiting. You must know how to write it. Write it dengan betul. Step-step dia kena betul. Always depan ni kita tak kira. Depan ni kita tak kira, so kita kira hanya yang kat belakang. Okay, next one. Dia kata, wait, let me see. Siapa saya nak panggil? Suara siapa? I tak pernah dengar. Let me see. Encik Omar. Yes, madam. Okay, terus jangan tengok apa-apa. Terus pandang skrin mana-mana. Beritahu saya, define limiting reactant. Yang mana? Nitric acid. Tak, define limiting reactant. Limiting reactant is the reactant is consumed completely And has the lowest mole value. salah. Okay. Farhan. Cepat Farhan. Okay, madam. Define limiting reactant. Limiting reactant. Reactant yang Okay, remember limiting reactant is the reactant that is totally consumed in a chemical reaction and limits the amount of product formed. Kita kena sebut, tengok saya ni, tak ada u, a semua tu. Okay, limiting reactant is the reactant that is totally consumed in a chemical reaction and limits the amount of product
informed. Kena ada dua-dua. Kena sebut dia habis digunakan dan kena beritahu dia menghadkan produk yang dihasilkan. Dua-dua kena ada. Kalau cakap satu tu je, Tak boleh tolak tak? markah ke? Bukan tolak markah, tak dapat markah. Oh. Okay, sebut dua-dua baru ada markah. Okay, so please make sure kamu belajar bukan untuk markah, kena fahamkan betul-betul ya. Terima kasih. Now let's continue. So setiap kali bangun pagi tanya diri sendiri, what is limiting reactant? Tak tahu, tampar muka sendiri. Kata, kenapalah kau ni macam ni? Dah 18 tahun dah. Kan? Okay. Teruskan lagi. Sekejap ya, dia dah sangkut ni, dia pula merajuk. Okay. Next. So we know that copper oxide is excess. Okay, so you dah kira ni, you tahulah lebih kurang 0.05 saja kan. So bila dia minta mass of excess ni, dia cari dulu mole of excess. Mole of excess. Copper oxide, right? Cari dulu. Dapat darab dengan dia punya molar mass. Ini adalah molar mass dia. Bila kita kira moles, always remember, saya sebut tapi ramai juga yang buat mistake yang sama. When we find mole, kalau ada depan ni, kita tak ambil kira stoikio dia. Stoikio ni tidak diambil kira dalam mole. Mole is always terus mass bahagi molar mass. Molar mass ini adalah mass of the formula sahaja. Just use the formula sahaja. Formula of compound sahaja. Okay, so kalau dia ada stoikio kat depan, jangan ambil kira stoikio tu. Kita kalau yang ni saya maksudkan formula ni adalah ini sahaja. HNO3. So H tambah N tambah 3 kali O sahaja. Kenapa ini darab 3? Sebab dia part of the formula. Tapi dan depan ni jangan ambil kira. Ini tidak diambil kira masa kira mol. Kena fahamkan ya. This konsep sangat mudah tapi ramai pelajar yang buat kesilapan ini. Mol dia, what is maksud mol ni? Mass over molar mass. Boleh ya? Ada soalan boleh tanya. Kalau sekarang tak boleh tanya pun boleh WhatsApp saya. Kalau saya ada masa saya jawab. Kalau tak ada lepas beberapa jam pun saya jawab lah ya. Saya akan pastikan saya jawab. Kadang-kadang saya terlepas pandang, banyak sangat WhatsApp tak baca, tolong ingatkan saya balik. Okay, so correct lah. Next they say mass of copper nitrate. So mass of copper nitrate ni, dia dapatkan molar mass darab dengan mole dia. Sebab 1 mole reacts with 1 mole kan. So always get back to the equation lah. From equation, limiting reactant, 1 mole, 1 mole ke 2 moles? HNO3 is 2 moles, right? 2 mole HNO3 reacts with 1 mole. Produces 1 mole copper nitrate lah. So dia sama seperti tadi. Ya. Yeah. Madam, Yes. untuk di jawapan saya dapat mass of SS reactant tu 6.602. 6.602. Wait, I check dengan yang tadi tu. But the given answer in tutor is 6.608. 6.68. 6.608. It's 6.6068. Ni dia dapat ni kenapa kamu tak dapat? Check and see. Yang tadi tu molar mass dia kot. Molar mass dia tulis berapa? 80 madam. You round off Ya. Why you like to round off I ketuk ya kepala. Jangan round off. Don't round off Please don't round off. This 188, is it 188? What is this 188 boy? Molar mass Ya. Is it correct? Copper 63. Kenapa dia tulis ni ya? Sekejap ya. Sekejap. Mana tadi? Tak nampak dah. This one. Okay.
oxide is in excess. Oh, sorry, this is wrong question. Apa cikgu ni? Okay, product. So this one, you get 0.938 dah. Tapi girl, you tanya saya tadi untuk excess kan? Bukan soalan ni kan? Bukan. Okay, sorry cikgu pula dah nyanyuk dah. Okay, so correct lah. 90.43. What did you all get for this? Is it 90.43? Is it 90.43 or 90.62? Kelas kamu dapat berapa? 90.62. Did you see here whose work is this? Lakshan, is this your work? Saya madam. So you see Lakshan, bila you buat macam tu, you see you hilang a bit of grams lah. When you round off, you tengok beza dia adalah perbezaan 0.2 like that. So that's why we always say don't round it off. Okay, because kalau kadang-kadang the lecturers are strict, dia tak akan bagi markah pada bahagian jawapan tu lah sebab ada beza tu. Okay, so try not to round off your answer. Always make it 4 significant figure and then towards the end also at least 4 significant figure lah. Okay, faham? Okay, can Okay, kita teruskan. Kalau ada soalan, kalau tak ada soalan, kita teruskan with the next question. Question number yang ini. Okay, yang ni kamu faham tak soalan ni? How did you answer this question? Tak faham, madam. Tak faham. Tak tanya saya pun? Saya tunggu WhatsApp kamu semalam tak dapat pun. Tanya saya, madam macam mana nak buat soalan ni? Saya cuba-cuba, saya tak dapat. Kamu baca, kamu tak faham, kamu tutup buku ya? Siapa lagi yang tak faham? Kenapa tak tanya saya semalam? Jamsi, have you done boy? Saya tak dapat question dia tapi saya tahu dengan dia. You tahu dia punya reaction. Tapi tak dapat dia punya apa ni. What is your overall reaction baca? Tak dapat madam. Cuma saya tahu yang FE tu dia oxide, lepas tu pula NO tu dia redox. Okay. Okay, kamu dapatlah sikit kan. Tak. Okay, kita tengok girl. Shazwina. Dapat tak? Cik Shazwina. Yang A ke? Ya. Yang A tu dia balancekan je kan? Apa kamu dapat lepas balance tu? Saya dapat 5 FE2 plus Aha. plus MN O4 negatif Okay. plus 8H plus Yes. produce arrow Aha. 5 FE3 plus Aha. plus MN2 plus Aha. plus 4H2O. Okay, betul. Itu adalah persamaan yang telah diseimbangkan. That is the balance equation. So if you look at this question, apa yang dia sebut ni, ini adalah, kalau dia sebut perkataan O ni, maksudnya dia adalah campuran. Fe is which is not pure. Not pure, dia ada impurities. Not pure Fe. Tapi bila dia suruh kamu cari percentage of iron ni adalah percentage of iron is sample which is not pure over pure iron times 100. Sample tu ada campuran. So sekarang kita nak tahu dalam campuran tu berapa banyak peratus tu adalah iron tulen. Untuk tu kita kena tulis dulu persamaan yang kawan kamu sebut tadi tu. Tengok equation ni yang depan ni mengelirukan. Tetapi dalam ni K ni dia tak main peranan dalam tindak balas ini. K ni kita panggil dia spectator ion. Ion penonton.
Dia menonton sahaja. Dia tak terlibat dalam tindak balas ini. So macam dia dah sebut ni, don't get confused lah. Dia dah sebut. So kamu tulis saja. Oxidation, formula dia Fe2 plus becomes Fe3 plus. Seimbangkan dia. Guna redox. And then reduction is MnO4 minus become Mn2 plus. Okay, so you seimbangkan dia. Bila you seimbangkan, you akan dapat yang macam kawan kamu sebut tadi tu. Bila you dah dapat equation tu, you get the equation. From the equation ni sekarang, kita akan cari. Tengok ni. They said that the moles kan, dia ada bagi ni, volume, dia ada bagi kepekatan. So you can find moles of MnO2. Moles of MnO4 minus. Dapatkan mol dia. Daripada mol ini dan tindak balas ini, kamu boleh kata from the equation, how many moles of MnO4 reacts with how many moles of Fe. Dapatkan mass of Fe. Okay, kita tengok ni kerja budak ni. So this is from the other class they have done. So oxidation, reduction. Dapatkan dulu persamaan dia. Daripada persamaan ini baru kita cari moles of MnO4 minus. Once you have got the moles of MnO4 minus, from there you try and get the moles of Fe. Okay, you try and get the moles. From equation, MnO4 minus reacts with 5 moles of Fe2 plus. So, dapatkan mole untuk Fe2 plus. So, you get the moles for Fe2 plus. Dah dapat mole ini, mole ni darab dengan molar mass. Baru dapat mass. Mass ini adalah mass yang tulen untuk Pu. So, apa mass yang kita dapat ni, kita akan bahagi dia dengan mass yang tak tulen. Dengan mass yang tak tulen tadi, times 100. So, you get your answer. Cuba fahamkan, ada soalan tanya? Cuba buat sekarang saja, buat now and then, don't tunggu-tunggu. Dia soalan dia sebenarnya straightforward je, tapi cara dia tulis tu mengelirukan kamu. Okay, so I give you some time, cuba buat sekarang. Cuba dapatkan persamaan ni, tengok boleh dapat tak? Okay, I give you a few minutes. I give you 5 minutes buat dulu.
Okay, I hope you are doing. Kalau ada soalan ni, boleh tanya saya. While cikgu tunggu ambil kedatangan dulu ya. Who is not here, Ketua? Semua ada, madam. Semua ada ya? Okay, very good. Kamu janganlah rasa takut-takut lah. Sekarang kamu dah 18 tahun. You dah actually bukan remaja lagi. Di antara remaja and adult. So you must be like an adult. Tak faham, tanya je. Cikgu tak pernah marah pun orang tanya soalan. Tapi yang saya marah is when you are, not to say lazy, but you are not focused lah. You sebenarnya hilang fokus. Hala tuju Doesn't matter lah. Bukan semua orang pandai subjek ni, subjek tu kan. But we give our best. Doesn't matter. If we give our best, we don't get what we want pun tak apa. God will bless you with something good. Tapi bayangkanlah kalau ada orang yang bangun 4 pagi belajar kan. And then you tak belajar pula. Yes, boy. Macam saya ni tak berapa dengan KMS. So, madam ada tip tak macam mana nak how to go through with KMS? No, the first thing is don't say that itself. By you saying that itself, you are telling your brain, it's okay, saya memang no. Don't say that. You always say, no, I'm going to give my best. Okay, tak faham anything, small thing also you ask, keep asking. So bila you tanya macam tu, saya faham. Even if you don't understand more, you keep asking, so saya faham. Oh, okay, pelajar ni tak faham. And when you keep asking me, your brain also will say, oh, he is serious about scoring. Saya better work. You know, it's all a psychology thing lah. Tak apa, you keep asking, keep doing latihan, you will get good at it. Okay. Faham? So when you dah tahu you subject tu lepas ke, you have to put in more effort lah, tu saja. No way lah, tak ada shortcut sebenarnya. Okay, very good. Just think of one people in your life yang you nak gembirakan is your parents lah kan. Dia dah susah-susah besarkan kamu. Takkanlah you nak bagi dia sedih kan. Okay. So, I think that question is okay, you are doing. Cuba dulu. And then, question 23 tu dah buat ke belum? The next question tutorial tu. Dah. Dapat jawapan? Dah. Jawapannya volume tu dapat? 1.28. tu dapat. Yang A tu saya dapat hampir-hampir. Hampir. Saya dapat 2.21. Jawapan 2.24. Boleh ke? You dapat 2.21. What is your Mola Mass? Mola Mass, alamak. Kena kira balik sekejap Is it point ke tak point ke? Saya dapat 2.24. You dapat 2.24. Okay, hantar 2.24 tu pun hantar, 2.2 what pun hantar jawapan dua-dua. Kita check Alright. Kita tengok apa masalah dia. Okey, kita tengok dua-dua. Ya, kalau kita baca surat khabar atau just see online there are so many countries which are
going through a lot of problem because like orang dia tak diberi, can't go to school, can't do this, can't do that. So we have to be very thankful for what we have lah. And we have to use every opportunity yang ada tu. Ada kat Somalia tu sampai saya dari kecil sampai besar cerita Somalia je kan, dia tak ada makan kan, it's sad. So we have everything, we need to be thankful ya. Sekejap ya. Sekejap. Actually when I tell you, it's not telling you also, I'm telling myself also kan. Kita kena saling ingat mengingat. Kadang-kadang dah besar-besar pun kita tak ingat kan. Okay, this girl's writing is very nice. Dua tulisan cantik. Okay, we see first wait, I put side by side dulu. Okay. Okay, ni dia dapat. Usually bila cikgu tengok 1.28. What's the other one first? Okay, 2.21. Okay. Kita tengok dua-dua. When we put side by side mungkin kita nampak dia punya beza dia. Okay, so we see this one first. Dia punya mole ialah 0.1776. Dia guna 39.1 Yang ini pula dia guna dia ada perpuluhan lah girl. I think the difference is that only 1176. Oh, madam. Ah. Saya baru try. Saya rasa saya salah tekan calculator. Ketuk kepala. Dapat 0.0119 sama macam Alia. Dapat kan? Okay. Okay, so just slight things lah So make sure, so you see this girl's work bila you tengok saja, you tahu okay pelajar ni serious about getting the marks lah. So pemeriksa pun kalau dia tertinggal markah pun dia pergi cari untuk pelajar ni. Oh okay, that means this girl really serious. Okay, betul. Dia ada ni. Buat sekali tapi buat betul-betul, correct? So what is this? Where's your stoichio? Is here. This is your stoichio. Madam, Yes. is it okay if I use that method yang ada arrow-arrow tu, but I tak buat yang macam bahagi jalan kira tu? You nak buat arrow-arrow macam mana? Yang saya lukis ni, yang saya conteng tu, saya tak buat jalan kira. Saya just tunjuk kalau tu bahagi darab. Saya tak full jalan kira macam Azwar buat tu yang 0.01176 times 1/1. Okay. Saya punya As terus long direct. as there is working, macam mana you dapat jawapan lah. Jangan turun dari langit sudah. Like, you know, some people, they do it in the exam paper tu, dia scribble, dia tulis jawapan saya. Janganlah. Make sure ada some way for me to find out that pelajar ni faham lah. Macam mana benda ni turun. Okay, from here, from the equation. Asalkan itu ada, okay. Tak semestinya exactly like this, but roughly like that. Okay, from here you must know, kalau you tengok constant table kita ni, okay, kat depan ni masa exam pun dia akan bagi, at room temperature 1 mole sama dengan 22.4. Okay, so sebab tu dia tulis kat sini. Sebab ni kat sini ya, dia dapat mole sebanyak ini. Here girl, you must make a note. Okay, 1 mole at room temperature. 1 mole occupies 24 decimeter cube. Decimeter cube or liter sama. So 0.05316 occupies inilah. Okay, sebab tu dia dapat ni, betul. So cara kita tulis penting, and cara kerja setiap kali tunjuk. Bila you buat apa-apa pengiraan macam ni, kat sini kena ada subjek dia. What are you finding? Moles of
Dia ada dua kan, tata dengan tata cream and the baking powder. So tulislah yang mana satu. So it becomes systematic. You cuba train your otak untuk be systematic, because you people are not going to be any ordinary people. You are going to start working. You kena jadi professional. So in order to be professional, your brain also has to do systematically thing. Okay, so lain kali you nak bina bangunan, takkanlah you nak jadi arkitek tak tahu lukis kan. So everything must have a total system lah. Jangan hidup begitu saja. Okay, your brain start processing. So bila tengok kerja, orang tahu, okay, you are doing it systematically. But buat sekali saja, jangan buat kat kertas conteng sekali, kat buku sekali, no need. Because you ada banyak subjek kan, you ada physics, you ada maths, semua. So do once and do it properly, okay? Even this one also lah, okay, correct already. So she realised the mistake is at this part here lah. Dia punya mole. Boleh? Okay, so that, okay. Sekarang now what I want you to do is, please go back after this. I will see you again at 2:15 nah. I want you to can notes kamu ni, dah ada banyak soalan kat sini kan. Cuba jawab dulu semua soalan ni yang ada dalam can notes ni. Okay, try and answer this. We will discuss in our 2:15 class sebelum saya tamatkan dia. Okay, so not the son, answer all the exercise. Cuba buat daripada page berapa ni exercise ni. Okay, daripada page Madam. Okay, that's all from me to you. Madam. Ya. Najwa nak cakap. Okay, ni madam, kalau saya dah try buat tapi saya tak dapat, nak tanya madam before class ke ataupun in class? Okay, ask me in class lah, because lepas ni dah berapa jam je kan. Just let me know and then we will do it together. Boleh? Alright, madam. Boleh madam. Okay, take care. Yes, girl. Ya, saya rasa periodic table tu mungkin tak lengkap lah. Ada beberapa yang tak ada ke. So kalau tak ada, check in the Google saja and then take note there. Beritahu saya. Okay, tapi dalam exam, kalau macam tu, dia memang akan sediakan lah. Dia akan bagi dalam just below the question. Vanadium tu ya memang tak ada dalam dia. Just check on the net. Okay? Okay, see you. Okay, thank you madam. Okay, Syafiq, come back with a photo Okay. Thank you, madam. Okay. Thank you, madam. Bye, take care.